je lagi cantik lama pada Jepun. Ya ke? Tak payah tahulah you, sangka nenek ai yang buat saya cantik ni. Ai keluar sekejap, jangan masuk bilik ai ni ya. Okey. Apa ada kat dalam? Lombu-lombu-lombu. Dari Maleficent lah tak tengok TV ke kau? Eh, kalau you Maleficent, boleh tak you buat magic buat I lagi nampak cantik? Eh, kau ni orang bumi nak senang yang cantik. Dan tak tolonglah orang hutan yang asyik tahu pasal lombu ya. Tapi tak apalah, dan kesian kat kau dan tolonglah. Oh, the sun sets on her 16th birthday. Oh, mak kau hijau, mak kau hijau, mak kau hijau. Puff. Oh, tak menunggih lah benda lah ni. Cuba lagi sekali ya. Mak kau hijau, mak kau hijau, mak kau hijau. Puff. Eh, oh, atau tak menunggih benda ni. Eh, rosak lah ni eh. Tak apa, benda eh. Itu bukan benda ni lah. Ni, bukan dah disombah dah. Kelebihan Zendetox ialah menyah toksikan dalam badan, melawaskan dan mengembalikan keremajaan kulit. Produk Zendetox ini buatan Malaysia dan ada GMP halal. And dia ada 2 million product reliability and dia akan tolong korang untuk buang toksik dalam badan. Cara penggunaannya sangat mudah. Hanya perlu tuangkan ke dalam air dan goncang hingga sebati dan sedia untuk minum. Buatan Malaysia dan ada GMP halal. And dia ada 2 million product reliability and dia akan tolong korang untuk buang toksik dalam badan.